Terima kasih saudara dan saudari pengacara majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Yang amat berhormat Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Yang berhormat Datuk Sri Fadilah bin Haji Yusof, Menteri Kanan Kerja Raya merangkap Menteri Peneraju Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia bagi Negeri Sarawak. Yang berhormat Menteri-Menteri Persekutuan dan Menteri-Menteri Sarawak. Yang berbahagia Ketua Setiausaha Negara. Yang berhormat Setiausaha Kerajaan Negeri Sarawak. Ahli-ahli yang berhormat, pegawai-pegawai kanan Kerajaan Persekutuan dan Negeri Sarawak, rakan-rakan media, tuan-tuan, puan-puan, keluarga Malaysia yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, bersyukur saya kehadrat Allah SWT kerana dengan limpah kurnia dan keizinannya kita dapat bersama-sama berhimpun pagi ini di dataran perayaan Petrajaya Kuching, Sarawak bagi menjayakan Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia JAKM Siri ke-7. Terima kasih saya ucapkan kepada Kerajaan Negeri Sarawak, khususnya Premier Sarawak yang amat berhormat Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Datuk bin Tun Datuk Abang Haji Openg, di atas penganjuran dan tuan rumah JKM di bumi Kenyalang ini. Kita apa khabar Tek? Semoga keluarga Malaysia di Sarawak sentiasa sihat sejahtera. Dan seperti yang disebut oleh Premier tadi, sejak dilantik sebagai Perdana Menteri pada Ogos tahun lalu, ini merupakan kunjungan saya kali keempat ke bumi Kenyalang ini, yang menunjukkan betapa dekatnya Sarawak di hati saya. Saya juga turut berbangga dengan kejayaan demi kejayaan yang dicipta oleh anak-anak muda Sarawak terbaru, Boni Bunyau Agustin, yang berjaya meraih pingat emas di Temasha Sukan Commonwealth Birmingham 2022. Dan tidak dilupakan juga Datuk Pandelela Rino yang sentiasa mengharumkan nama negara di pentas sukan antarabangsa. Keluarga Malaysia yang saya kasihi sekalian, keluarga Malaysia yang dicetuskan pada 22 Ogos tahun lalu bukan sekadar retorik atau slogan semata-mata. Ia bagaikan sebuah keluarga yang menekankan tiga teras utama, iaitu kebersamaan, keterangkuman dan kesyukuran. Konsep keluarga Malaysia juga sebenarnya sudah sebati dengan masyarakat di Sarawak sejak sekian lama. Ia dizahirkan menerusi sifat kebersamaan, keterangkuman dalam meraihkan kepelbagaian etnik, agama dan bangsa di Sarawak ini. Nilai ini juga selari dengan sifat toleransi atau tasamuh yang menjadi teras utama kepada perpaduan masyarakat majmuk keluarga Malaysia di bumi Kenyalang khususnya dan Malaysia amnya. Inilah harapan saya agar rakyat di negeri ini kekal sebagai sebuah keluarga besar dan mengelakkan persengketaan sesama sendiri. Bergempung kitai teguh, berserekang kitai runtuh. Keluarga Malaysia yang saya kasih sekalian,
Di bawah rancangan Malaysia ke-12, kerajaan telah menetapkan sasaran sifar miskin tegar pada akhir tahun 2025 melalui program pembasmian kemiskinan tegar keluarga Malaysia ataupun BMTKM yang turut melibatkan negeri ini. Fasa pertama BMTKM di Bumi Kenyalang ini melibatkan 4 lokasi iaitu Gedung, Kampung Seberang Sebuyau, Kampung Sepau dan Pakan. Selain BMTKM, seramai 867,967 keluarga Malaysia di Bumi Kenyalang telah menerima manfaat menerusi inisiatif bantuan keluarga Malaysia yang melibatkan peruntukan sebanyak RM745 juta. Ini membuktikan kecaknaan kerajaan terhadap keluarga Malaysia di negeri Sarawak. Sementara itu, projek Lebuh Raya Pan Borneo bernilai RM16.1 bilion yang dilancarkan pada bulan Mac 2015 kini berada pada tahap 85% dan dijangka siap sepenuhnya pada suku pertama tahun hadapan. Kerajaan juga akan meneruskan fasa kedua projek Sarawak Sabah Link Road yang akan menghubungkan Miri ke Limbang dan Lawas tanpa perlu melalui Brunei. Projek fasa 2 SSLR dari Sempang Gelugus ke Long Lopeng di Lawas ini akan menghubungkan Mulu sehingga Long Merarap sejauh 326 km dengan kos sebanyak 7.68 bilion ringgit. Pembinaan dijangka akan bermula awal tahun hadapan. Kerajaan turut menambah baik jaringan Lebuh Raya sedia ada antara Miri ke Limbang dan Lawas melalui Brunei di bawah projek Lebuh Raya Trans Borneo melibatkan kerja-kerja naik taraf sepanjang 96 km bagi tempoh 3 tahun dengan kos berjumlah 2.93 bilion ringgit. Ini akan menjadi pemangkin pembangunan sosioekonomi setempat kerana Lebuh Raya Pan Borneo mula memberi impak positif dan limpahan ekonomi kepada keluarga Malaysia yang berniaga di pasar tamu Simpang Begenu. Keluarga Malaysia yang saya kasih sekalian, pembangunan negeri Sarawak sentiasa diutamakan dan ini terbukti dengan peruntukan perbelanjaan pembangunan sebanyak 4.55 bilion ringgit yang disediakan oleh Kerajaan Persekutuan di bawah Rolling Plan kedua tahun 2022 RMK12. Selain daripada itu, bagi menjamin keselesaan dan kemudahan generasi masa hadapan, peruntukan sebanyak 5.77 bilion telah disediakan di bawah RMK12 bagi membangunkan dan menaik taraf sekolah serta institusi pendidikan di Sarawak. Daripada 409 buah projek pembangunan baru dan sambungan, sebanyak 111 buah projek kini siap sepenuhnya. 109 buah projek di peringkat pelaksanaan atau pembinaan dan 189 buah projek berstatus prabina. Peruntukan sebanyak 2.16 bilion ringgit juga turut disediakan bagi menampung 361 buah projek menaik taraf dan membangunkan semula sekolah yang mempunyai bangunan daif. Sebanyak 203 buah projek telah siap, 68 buah projek di peringkat pembinaan manakala bakinya dalam peringkat prabina. Keluarga Malaysia yang saya kasih sekalian, bagi sektor kesihatan pula, sebanyak 6 projek pembinaan hospital dan klinik dilaksanakan di negeri ini melibatkan tambahan bangunan, kelengkapan perubatan serta kuartus.
Sehingga kini, Hospital Sri Aman telah pun siap, manakala 5 buah projek lagi yang melibatkan kos sebanyak RM695.5 juta ringgit di Miri, Mukah, Kuching dan Serian dijangka siap pada tahun hadapan. Kementerian Pembangunan Luar Bandar juga turut menyediakan peruntukan sebanyak RM13.4 bilion bagi pembangunan pasarana dan memastikan keselesaan dan kesejahteraan keluarga Malaysia di Sarawak ini. Pada masa yang sama, Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri Sarawak juga komited dalam menyediakan kemudahan jalur lebar internet kepada rakyat negeri ini melalui program Jalinan Digital Negara atau JENDELA. Bagi maksud ini, kerajaan memperuntukkan sebanyak RM4.09 bilion di bawah RMK12 untuk memastikan capaian jalur lebar secara menyeluruh kepada keluarga Malaysia di Sarawak menjelang tahun 2030. Baru-baru ini, satelit kelapan negara Miasat 3D telah dilancarkan bagi meningkatkan kelajuan capaian internet sedia ada sekaligus merapatkan jurang digital antara penduduk bandar dan luar bandar termasuklah di kawasan pendalaman. Inilah antara tanda keprihatinan dan inisiatif kerajaan kepada rakyat negeri ini. Kerajaan berharap selepas ini tiada lagi keluarga Malaysia yang terpaksa berkemah di atas bukit semata-mata untuk mencari liputan capaian internet. Keluarga Malaysia yang saya kasih sekalian, kerajaan juga sentiasa mendengar rintihan keluarga Malaysia berkaitan permasalahan bekalan elektrik. Untuk itu, kerajaan telah membina stesen jana kuasa hidroelektrik ketiga di Sarawak, Balih Hidroelektrik Project HEP di pendalaman Kapit yang dijangka siap pada tahun 2025. Empangan ini berkapasiti 1,295 MW akan dapat menampung permintaan hidroelektrik di kawasan sekitar selain turut mengujudkan 3,500 peluang pekerjaan setempat. Kerajaan juga komited dalam menyelesaikan masalah banjir di negara ini dengan peruntukan sebanyak RM15 bilion bagi tempoh 8 tahun iaitu dari tahun 2023 hingga 2030 di bawah RMK ke-12. Ini termasuk tempatan banjir di negeri ini untuk rancangan tempatan banjir Sibu Fasa 3 Lembangan Batang Raja. Keluarga Malaysia yang saya kasih sekalian, kerajaan turut menyedari perbezaan harga barangan yang ketara antara bandar dan pendalaman di 6 buah negeri terutama di Sarawak. Berikutan itu, kerajaan memperuntukkan sebanyak RM200 juta pada tahun ini bagi melaksanakan program pengedaran barangan perlu melalui community drumming atau lebih dikenali sebagai program penyeragaman harga. Ini bagi membolehkan penduduk di kawasan pendalaman atau luar bandar menikmati 7 harga barangan keperluan asas pada harga yang sama di bandar-bandar. Barangan tersebut ialah gula putih, tepung gandum, minyak masak sawit, beras putih, gas petroleum cecair ataupun LPG, petrol RON 95 dan diesel. Daripada 200 juta, sebanyak 125 juta ataupun lebih 62% adalah khusus bagi melaksanakan program ini di Bumi Kenyalang yang memberi manfaat kepada 500,000 penduduk negeri Sarawak melibatkan 112 zon merangkumi 538 kawasan pengedaran. Keluarga Malaysia yang saya kasih sekalian,
Sebelum mengakhiri ucapan ini, saya mengucapkan tahniah kepada keluarga Malaysia Sarawak, terutamanya Premier Sarawak yang amat berhormat Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari, di atas perpaduan dan keharmonian yang berjaya dikekalkan di bumi Sarawak ini. Saya juga yakin sasaran untuk menjadikan Sarawak negeri maju menjelang tahun 2030 dapat dicapai di bawah kepimpinan yang amat berhormat Premier Sarawak. Dengan harapan tersebut, saya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim merasmikan program penutupan jelajah aspirasi keluarga Malaysia Sarawak. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dengan ucapan rasmian penutupan itu tadi. Dipohon Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kekal berada di pentas utama untuk menyempurnakan gimmick perasmian, dan dipersilakan juga Yang Amat Berhormat Premier Sarawak dan Dewan Kehormat untuk bersama-sama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di pentas utama. Dipersilakan. Keluarga Malaysia yang dihormati, setiap negeri mempunyai identitinya sendiri. Begitu juga bumi kenyalang ini. Gimik perasmian diilhamkan dari alat muzik sape, iaitu alat muzik tradisional orang Ulu yang terkenal bukan sahaja di Sarawak, malah masyhur di peringkat dunia. Pemain sape juga terdiri daripada pelbagai latar belakang, kaum dan etnik yang berkongsi minat terhadap sape. Alunan muzik sape yang mampu memukau sesiapa sahaja yang mendengarnya telah menyatukan kepelbagaian kaum dan bangsa di Malaysia. Malah generasi muda di Sarawak ini amat komited dalam memartabatkan muzik sape, sehingga ada yang menjadikannya sebagai kerjaya sepenuh masa dan mencipta nama di peringkat antarabangsa. Untuk itu, sebagai simbolik perasmian penutupan jelajah aspirasi keluarga Malaysia negeri Sarawak, dipersilakan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk memetik tali sape dengan kiraan 3, 2, 1. Jelajah aspirasi keluarga Malaysia Sarawak kali ini turut mengetengahkan keunikan corak motif yang dipaparkan pada podium pelancaran mewakili 5 kaum majoriti di negeri Sarawak. Inilah manifestasi kebersamaan, keterangkuman dan kesyukuran yang diraikan dalam keluarga Malaysia.